Tadi anak kecil pun jadi roller pak. Hey, kyo net bi? Roller bi? Roller bi? Roller bi? Roller bi? Drone.
Panang pun jahe ni, pun jahe ni. Happy holiday, happy holiday. Dayo. Dayo ni holi holi sih kiri bawa lain sih. Siapa kena sih nak baru tahu siapa dayo holi ya? Nama mana? Asal kau naik jatuh lagi. Ini holi ni last. Sengat pon suami pun jauh sih kiri ye. Gede ni friend ya, pon suami pun jauh sih kiri heh jengah. Hai, hut. Woi, nane nak hurlah rey. Woi, nane. Nak hurlah rey. Gula gula. Kami awak ni sih enjoy kelam bayi dong. Jadi jah mondi ni berapa bayi dayat? Dayat jah kelam makan kang bong ni lor. Jah macam rau bos tak dikeh ya. Aku nak cium, aku cium. Woi, capai capai, cium cium, cium cium. Holi ni. Happy Holi, bro. Holi, Holi. Happy Holi. Naik tahu dah lah selain. Mana suara tu ye? Di kau gila kang Ben hanya ada daya fuzia kau isi hablang ni rafu zia. Fuzia daya biasa kan mana? Tad dua cinta seni prefir zaga ada daya prefir kalau macam mana tuhan sokan balai betong ada. Chan cerosa ya one dello. Ah hitza kaya kan sibuk hari jadi macam mana? Fuzia kan sibuk lagi macam mana? Siang ni saya ni buat fuzia. Daya sembuh sih dubi nani fuzia. Siang ni fuzia. Nah patar macam mana? Wah, nongtang sih le? Tangdeng sih dah, dah dah. Kilo, laki lai, laki lai, laki lai lo. Roro, roro. Zai, woi, labo. Labo, labo, labo. Makau. Wat, oh, karena uang neng lah. Hei, ho. Roro, Roro, Kuih nalana, kuat makai. Yes, kalau mai, kuih apa ni lah kau? Ada apa cakap lagi? Oh, ada yang ni. Berhenti sih. Jee. Bye bye. Jee. Holi kau kiri kau mai. Tanya no berhenti. Sabar leh dua ini sih.